Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Siti Hajah binti Abdullah, nombor matrik D2022110241. Hari ini saya akan menerangkan tentang jenayah tanpa kekerasan atau disebut sebagai non-violent crime. Baik, jenayah tanpa kekerasan boleh dibahagikan kepada 5 kategori, iaitu pesalah harta benda, penjenayah konvensional, pesalah politik, jenayah terancang dan juga penjenayah profesional. Namun dalam video kali ini, saya hanya akan menerangkan tentang pesalah harta benda. Pesalah harta benda boleh dibahagikan kepada 4, iaitu kecurian kereta, pemalsuan cek, pencurian barang dan pencurian oleh pekerja dan juga vandalisme. Baik, terlebih dahulu saya akan menerangkan tentang apakah itu jenayah harta benda. Jenayah harta benda boleh didefinisikan sebagai memperolehi keuntungan daripada harta orang lain secara tidak sah di sisi undang-undang. Jenayah harta benda ini tidak ditujukan khusus kepada individu, namun sebaliknya ia ditujukan kepada harta yang mungkin dimusnahkan atau dirosakkan. Biasanya, tiada berlaku kecederaan terhadap mana-mana individu kerana niat pelaku tertumpu kepada ingin mendapatkan atau merosakkan harta benda tersebut. Kecurian kenderaan. Auto theft atau kecurian kenderaan merujuk kepada pencurian atau pengambilan kenderaan bermotor tanpa kebenaran atau izin pemiliknya. Ia melibatkan tindakan mencuri atau mengambil alih kenderaan secara tidak sah dengan niat untuk memiliki atau menggunakan kenderaan tersebut. Baik, seperti yang anda dapat lihat, ini merupakan data kecurian kenderaan seluruh Malaysia mengikut kelas 2016 hingga 2019. Jenayah curi kenderaan dikatakan menurun apabila bilangan kehilangan motosikal mencatat kesan positif dengan penurunan sebanyak 15% dalam tempoh yang sama tahun lalu. Pengurus Vehicle Theft Reduction Council of Malaysia Berhad, VTREC, Puan Mastina Abdul Hamid berkata, jumlah rekod motosikal dicuri telah menurun daripada 31,577 kes pada tahun 2017 kepada 26,779 kes pada tahun 2018, iaitu sebanyak 15%. Seterusnya ialah pemalsuan cek. Pemalsuan cek merujuk kepada tindakan menghasilkan atau menggunakan cek palsu atau dipalsukan tanpa izin atau kebenaran pemiliknya. Pemalsuan cek adalah suatu bentuk penipuan yang melibatkan pembuatan atau penggunaan cek palsu dengan niat untuk memperoleh keuntungan kewangan secara tidak sah. Sebagai contoh, pemalsuan cek sering berlaku di bank-bank apabila seseorang ingin menukar cek kepada duit kertas, tetapi cek yang digunakan merupakan cek palsu. Seterusnya, kita beralih kepada pencuri barang dan pencurian oleh pekerja. Shoplifting adalah perbuatan mencuri barang-barang dari sebuah kedai atau tempat perniagaan tanpa membayar. Memasukkan barang-barang ke dalam beg atau pakaian, merobek label harga atau membuka pembungkus produk tanpa membayar. Employee theft atau juga dikenali sebagai pecah amanah pekerja merujuk kepada perbuatan pencurian atau penyelewengan yang dilakukan oleh pekerja di tempat kerja. Sebagai contoh yang boleh kita ambil ialah mencuri wang tunai dari kawasan kerja, mengambil barang-barang tanpa izin atau memanipulasi catatan kewangan untuk menyembunyikan penyelewengan. Dan yang terakhir dalam pesalah harta benda ialah vandalisme. Vandalisme merujuk kepada perbuatan merosakkan, menghancurkan harta benda awam atau persendirian tanpa kebenaran atau niat yang sah. Ia melibatkan tindakan merosakkan atau mengubah suai harta benda seperti bangunan, dinding, kenderaan, taman awam, grafiti atau benda-benda lain yang menjadi milik hak orang lain. Sekarang mari kita saksikan isu mengenai vandalisme yang telah dikenal pasti oleh Kementerian Pendidikan Malaysia dalam sebuah video tular. Kementerian Pendidikan KPM sudah mengenal pasti identiti sekumpulan pelajar sebuah sekolah menengah di Pulau Pinang yang didakwa bertindak merosakkan harta benda sekolah selepas sesi terakhir sekolah semalam. Menterinya Fadlina Siddiq berkata pelajar berkenaan serta ibu bapa mereka telah dipanggil bagi membantu siasatan berhubung tindakan itu.
Jelasnya, pihak sekolah dan pejabat pendidikan daerah PPD Seberang Perai Selatan telah memulakan siasatan segera sejurus rakaman itu tular dan mengenal pasti pelajar yang terbabit. Okay, tindakan daripada sekolah adalah memanggil anak-anak ini dan juga ibu bapa mereka lah, untuk siasatan dan juga barangkali bimbingan dan kaunseling juga yang saya fikir penting, kerana berdasarkan video itu yang tular itu, saya tidak fikir ia satu perkara yang sepatutnya berlaku lah dalam keadaan kita memang tidak kompromi dalam tindakan-tindakan vandalisme dan keganasan. Beliau yang juga ahli Parlimen Nibong Tebal berharap tindakan vandalisme ini tidak terus menjadi budaya dan tren dalam kalangan pelajar agar kawasan sekolah tidak dicemari insiden sedemikian. Tegasnya, aktiviti vandalisme perlu dikekang sejak permulaan bangku sekolah agar kejadian sedemikian tidak berulang di mana-mana sekolah pada masa hadapan. Terdahulu, tular rakaman video di media sosial memaparkan sekumpulan pelajar lelaki yang dilihat merosakkan harta benda sekolah termasuk kerusi, kipas dan pintu tandas. Ia mengundang kemarahan orang awam yang menyelar tindakan pelajar yang didakwa pelajar tahun akhir di sekolah berkenaan. Sekarang kita lihat pula apakah reaksi masyarakat terhadap pesalah harta benda. Kadangkala, pesalah jarang mengalami reaksi teruk terhadap jenayah mereka dan mahkamah sering menolak kes mereka atau menjatuhkan hukuman percubaan. Ramai pesalah menamatkan tingkah laku yang melanggar undang-undang apabila dikhuatiri, tetapi ada yang terus melakukan jenayah tanpa kawalan sosial. Sebagai contoh, di Belanda, perosak juvana mungkin diperlukan untuk membaiki atau menggantikan harta benda yang mereka rosakkan, dan di Amerika Syarikat, juvana yang ditahan untuk kesalahan harta benda mungkin menerima tugasan untuk program lencongan atau percubaan. Pesalah harta benda jarang mewujudkan komitmen terhadap kenakalan dan jenayah, menjadikan mereka calon yang baik untuk program sekatan yang beroperasi di luar sistem keadilan. Baiklah, setakat itu sahaja penerangan saya mengenai jenayah tanpa kekerasan yang melibatkan pesalah harta benda. Thank you for watching.